Alhamdulillah untuk tahun lalu, Malaysia merekod pencapaian tertinggi dalam sejarah dengan pelaburan langsung yang diluluskan sebanyak 329.5 bilion ringgit atau 23% lebih tinggi ketimbang tahun 2022. Bagi tahun 2024, setakat Mac sahaja, kita berjaya menarik potensi pelaburan asing berjumlah 76.1 bilion ringgit. Ini dicatat selain daripada pelabur tradisional Amerika Syarikat, China dan kini Australia 24.5 bilion ringgit. Jerman dan Perancis 46 bilion ringgit. Rekod tahun ini tentu akan melonjak. Lebih-lebih lagi dengan penyertaan Arab Saudi, UAE, Emirat dan Qatar. Maka pelaburan ini akan memberi jaminan pekerjaan bertambah dan keselesaan kepada rakyat.